Tak tahu, dia orang tanya macam mana you boleh tahu Fatin lah. Ha, ni kita apa? Ha, takkan apa tak tahu apa. Macam apa aku tak bukan JKR pun. Aku macam mana? Ha, dah dah. Dia orang memanglah mana-mana kontraktor, mana-mana klien pun memanglah. Dia orang nak kontraktor ni sentiasa bersedap sedia. Faham. Sebab kontraktor lah yang akan deliver projek tersebut. Dia orang nak. Macam ni lah kan, you ada anak perempuan. Saya nak masuk pinang kahwin, mestilah you pun harapkan saya kan. Encik Daun macam nak dia okey ke apa ke semua apa-apa gue ke mana-mana nak bagi anak you makan, takkan nak bagi makan bata pasir kan. Dia kena kena convince lah, kena confident, kena buktikan apa semua kan. Itulah. No. Okey. Ha, cuba baca ni. Okey, identify scheduling pattern. Microsoft Project offers two options of scheduling pattern as shown in figure 2.3 below. JKR projects normally use forward scheduling accept method. Accept tu maksud dia as soon as possible. As soon as possible ni maksud dia kategori constraint. Constraint type as soon as possible. Constraint ni ada 8 je ni. Hard link dia tak mau. Dia nak as soon as possible saja. Kalau you salah langkah, you pergi buat ubah, dia akan naik. Constraint selain daripada as soon as possible. Dekat mana? Dekat indication punya column. Okay, faham. Tak tu. Dia nak forward pass as soon as possible, no? Okay. So far ni saya dah tengok dah tadi dekat bahagian project information tu. Memang kita dah set dah forward pass. Backward pass dia tak mau. Nanti jadi alap. Alap ni as late as possible. Dia akan menyebabkan halangan. Halangan setiap apa ada hit ke apa kan. Ada progress. Dia akan tekan progress tu. Dia macam ada satu macam beban kan. Satu beban yang sebabkan apa ni kehidupan you terbeban lah tu kan. Macam ni lah kan. You hidup, you gaji semua okey apa semua, tapi you bebanan hutang you banyak kat kredit berpuluh-puluh kan. Macam tu ibaratnya tu lah. Hidup you tertekan. Cuba you langsaikan semua kat kredit tu. Hidup you akan tenteram aman damai dan menjadikan forward pass. Macam tu lah. Ha, kalau you hidup penuh dengan apa kehendak cita rasa kan, nafsu you kan, memang terbeban lah. Dia akan jadi backward pass lah. Itu saja, mudah saja. Kalau hidup tu ukur baju badan sendiri, dia akan jadi backward pass lah. Okey, faham. Okey, baik. Kembali kepada checklist. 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 Okey. Okey, checklist next pula dia. Okey, E, project properties. Parameters are well defined. Okay, parameter well defined. Okay, buka apa ni? Buka manual. Cari projek properties punya tajuk. Ini dia nak ni lah, dia nak you apa ni, register dalam program tersebut. Projek properties. Tengok dekat table of content lah. Cari nak project property tak? Jom. Project information. Ke bawah tu tak? Pelan-pelan cari. Lepas tu create project properties. Okay. 214. 214, 216. 214 ni. Ni cara tu lah. You nak ni kan, you nak set dia. No, you pergi buka kat info, file, info. Lepas tu pergi dekat advanced properties. Okay, scroll down dulu sekejap. Scroll down dulu. File, info, advanced properties. Lepas tu scroll down. Ha, nampak tak? You kena isi dalam ni lah. Ha, you kena isi dia kan. Title apa, subjek apa, author tu apa, manager apa, company apa. Dia berubah okay. Lah. Okay, pergi kat projek. Projek. Okay. File info. Pergi file info. File info. Okay, lepas tu. Okay, pergi dekat
Advanced properties. Advanced properties. File info. Kenapa? Saya dah tekan info tapi advanced properties tak ada pun, ataupun kena pergi dekat option sebenarnya. Try dengan option. Sekejap, cari. Tak, bukannya. Bukannya. File info tadi betul tu. File info kan. Dia ada manage account. Oh, tu. Dia pergi dekat project information sebelah kanan tu. Bawakan chat. Dah, bukan. Yang tadi ya, info. Info okay. Tadi pun tira. Info. Kenapa okay. ada simbol kancat tu? Ini. Tu. Okay. Advanced properties. Lepas tu you key in lah. Nanti you key in lah. Boleh tak? Okay. Nanti you key in lah. Okay, boleh. Dia senang lah. Yang ni dia macam ni. Dia macam kita nak setting header. Header macam word. Lepas tu pula numbering. Dia punya standard layout dah tu. Okay, faham? Okay, baik. Okay, pergi dekat. Nanti you buat lah. You buat sendiri lah. Okay, boleh. Okay, you buka apa ni? Checklist. Okay, checklist. Okay, next. Apa dia lah, baca? Okay, file name save according to the standard. Revision numbering to be agreed between JKR and contractor and